Jumlah pegawai perubatan adalah seramai 55981 orang iaitu 32885 orang pegawai lantikan tetap yang merangkumi 26892 orang pegawai perubatan lantikan tetap dan 5993 orang pakar perubatan lantikan tetap. 2396 orang pegawai lantikan kontrak yang merangkumi 2377 orang pegawai perubatan lantikan kontrak dan 19 orang pakar perubatan lantikan kontrak. Berdasarkan rekod Kementerian Kesihatan Malaysia, perincian doktor yang telah meletak jawatan sejak tahun 2016 hingga Jun 2021 adalah seperti berikut. Paka perubatan seramai 948 orang iaitu 158 orang pada tahun 2016, 170 orang pada tahun 2017, 198 orang pada tahun 2018, 229 orang pada 2019, 161 pada 2020 dan 32 orang sehingga Jun 2021. Pegawai perubatan seramai 4,028 orang iaitu 874 orang pada 2016, 869 orang pada 2017, 734 orang pada 2018, 915 orang pada 2019, 534 orang pada 2020 dan 102 orang sehingga Jun 2021. Tuan dan Pertua, Akta Perubatan 1971 menetapkan bahawa graduan perubatan yang telah mendapat pendaftaran sementara dengan Majlis Perubatan Malaysia ataupun MMC perlu diberi peluang untuk menjalani latihan siswazah oleh pihak kerajaan. Sebelum tahun 2016, semua graduan perubatan yang menjalani latihan siswazah di Kementerian Kesihatan Malaysia telah dilantik secara tetap oleh kerajaan. Walau bagaimanapun, peningkatan mendadak graduan perubatan semenjak tahun 2016 telah menyebabkan tekanan tinggi untuk meneruskan pelantikan tetap. Sebagai gambaran, antara tahun 2009 hingga 2015 keluaran graduan perubatan hanya sekitar 3,000 setahun. Tetapi bermula tahun 2016. Jumlah keluaran graduan perubatan adalah antara 5000 hingga 6000 orang setiap tahun. Berdasarkan perkembangan ini, kerajaan pada 13 Oktober 2016 telah memutuskan supaya graduan perubatan ditawarkan pelantikan secara kontrak bagi menjalani latihan siswazah dan melengkapkan khidmat wajib selaras dengan obligasi di bawah Akta Perubatan 1971. Selepas melengkapkan latihan siswazah dan khidmat wajib, graduan perubatan mengharapkan supaya mereka diserap sebagai pegawai perubatan lantikan tetap. Walau bagaimanapun berikutan pelaksanaan dasar kawalan saiz perkhidmatan awam dan kawalan perbelanjaan kewangan secara berhemah, bukan semua graduan perubatan yang melengkapkan latihan siswazah dapat dilantik secara tetap disebabkan perjawatan yang terhad. Buat masa ini, pegawai perubatan lantikan kontrak diberi emolumen yang setara dengan pegawai lantikan tetap. Daripada aspek pemberian kemudahan lain seperti kemudahan cuti, perubatan, kuartus, pinjaman kenderaan dan komputer, perkara ini diberi berdasarkan peraturan yang berkuat kuasa. Selain itu, pegawai perubatan lantikan kontrak turut mendapat kemudahan cuti seperti cuti rehat, cuti sakit, cuti haji, cuti bersalin, cuti tanpa rekod isteri bersalin, cuti tanpa rekod kematian ahli keluarga terdekat dan cuti tanpa rekod perayaan. Pegawai perubatan lantikan kontrak juga telah dipanjangkan kemudahan rawatan perubatan kepada ibu bapa mulai tahun 2016. Manakala pada 14 Julai 2021, kerajaan juga telah bersetuju dengan pemanjangan cuti tugas khas perubatan hazard leave cuti TB serta tambang mengunjungi wilayah asal kepada pegawai perubatan lantikan kontrak. Bagi menangani masalah yang dihadapi oleh doktor kontrak, kerajaan pada 14 Julai 2021 telah bersetuju supaya pegawai perubatan lantikan kontrak yang telah melengkapkan khidmat wajib 2 tahun dilanjutkan tempoh kontrak untuk 2 tahun lagi bagi memastikan kesinambungan perkhidmatan dan membolehkan pegawai membuat persediaan bagi menyambung pengajian kepakaran. Selain itu, dalam tempoh dua tahun lanjutan kontrak ini, sekiranya pegawai ditawarkan pengajian kepakaran, maka pegawai akan ditawarkan kontrak lanjutan selama empat tahun lagi untuk melengkapkan pengajian kepakaran. Kerajaan juga bersetuju agar KKM dan agensi berkaitan menyediakan satu pelan komprehensif yang merangkumi tindakan jangka pendek, sederhana dan panjang bagi menangani isu doktor kontrak ini. Sehubungan dengan itu satu jawatan kuasa khas telah ditubuhkan pada 20 Ogos 2021. Fokus keutamaan jawatan kuasa ini adalah seperti berikut, tuan Tuan, saya mohon tempoh masa sikit sebab isu yang penting Yang pertama mengemukakan permohonan peruntukan bagi tajaan yang setara dengan hadiah latihan persekutuan kepada Kementerian Kewangan Malaysia bagi membolehkan pegawai perubatan dan pergigian kontrak mengikuti pengajian kepakaran. Yang kedua, meneliti dan mengemukakan permohonan untuk mewujudkan perjawatan tetap tambahan mengikut keperluan fasiliti kepada agensi pusat. Ketiga, Meneliti strategi bagi meningkatkan lagi peluang pekerjaan dalam perkhidmatan kesihatan di kementerian dan agensi awam lain serta sektor swasta agar lebih peluang pekerjaan disediakan kepada graduan perubatan di Malaysia. Keempat meneliti dan meminda ketetapan sedia ada dalam Akta Perubatan 1971, Akta Pergigian dan Akta Pendaftaran Ahli Farmasi berkaitan dengan latihan siswazah dan khidmat wajib serta mekanisme pelaksanaan pengajian kepakaran yang lebih fleksibel dan yang kelima mengadakan perbincangan dengan Jabatan Perkhidmatan Awam JPA bagi meneliti kesesuaian pindaan Akta Pencen 1980 atau memperkenalkan penambahbaikan yang setara kerana sebarang pindaan juga melibatkan penjawat awam lain dan implikasi terhadap dasar sedia ada berkaitan skim pencen dalam perkhidmatan awam Penyediaan plan komprehensif ini akan melibatkan penyertaan wakil JPA, pembendaharaan, unit perancangan ekonomi dan Kementerian Pengajian Tinggi serta agensi-agensi KKM untuk kita melihat kepada penyelesaian jangka masa panjang isu doktor kontrak ini. Terima kasih. Sila salam tambahan yang bersama. Tangga Batu. Terima kasih YB Menteri dengan penjelasan yang panjang lebar dan detail dan apa ni usul-usul untuk membaiki ya uh, perkhidmatan apa ni perubatan ini. Namun saya memfokuskan tentang masa depan. Ya, apabila mereka hari itu ya kita dapati bahawa doktor-doktor muda mengadakan hartal sehingga diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Jadi diharap tindakan tadi itu betul-betul ya mendapatkan apa ni masa depan ataupun memberikan masa depan yang lebih baik untuk doktor-doktor ini. Uh, seterusnya jika eh uh, saya mengatakan jika kita cukup kerana kita katakan jumlah doktor kita dah lebih, jadi kalau kita dah cukup uh, jumlah doktor, mengapakah pesakit-pesakit kena menunggu berjam-jam di hospital dan mengapa berbulan-bulan malah bertahun untuk mendapatkan perkhidmatan kepakaran? Dan apa ni adakah kerana kita tidak dapat mewujudkan perjawatan kerana Kurang sangat jumlah hospital baru yang diwujudkan. Terima kasih. Terima kasih uh, Ahli yang berhormat daripada Tangga Batu. Uh, berkenaan dengan uh, masa depan mereka, saya amat prihatin dengan uh, kedudukan dan juga keadaan kerjaya doktor-doktor dan juga uh, doktor kontrak kita sebab itu kita bukan hanya melihat kepada pelanjutan tempoh kontrak yang telah disetujui oleh kerajaan tetapi antara penyelesaian yang dinantikan oleh mereka juga adalah peluang untuk mendapat tajaan hadiah latihan persekutuan supaya mereka dapat melanjutkan pengajian ke peringkat sarjana sekarang ini syarat dia hanya diberikan permohonan ini kepada pegawai tetap sahaja dan pegawai kontrak ini hanya boleh mendapat tajaan hanya boleh mohon untuk latihan melalui parallel pathway. Tetapi sekarang ini kita ingin memberi kemudahan yang sama kepada mereka supaya layak untuk memohon bagi mendapat hadiah latihan persekutuan bagi membolehkan mereka ini mengikuti pengajian kepakaran di IPTA IPT tempatan ini untuk masa depan mereka dan saya rasa ini adalah perkara yang juga yang telah dituntut dan dan dinanti-nantikan. Untuk makluman yang berhormat sebenarnya sekarang ini kita tidak kekurangan uh, doktor siswazah uh, tetapi apa yang kita perlukan sekarang ini adalah keperluan pakar. Keperluan pakar kita pakar yang sedia ada dalam Kementerian Kesihatan Malaysia adalah 6183 pada tahun 2019. Sekarang ini keseluruhan campur dengan swasta kurang lebih 13000. Keperluan kita untuk tahun 2030 adalah 28000. Sebab itulah ini yang menjadi antara masalah uh, waktu waiting time menunggu untuk jumpa pakar. Sebab itu kita perlu mengoptimumkan bukan hanya kemudahan yang sedia ada supaya kita dapat mengurangkan waktu menunggu untuk jumpa dengan pakar tetapi juga kita harus Kementerian Kewangan harus memberi komitmen supaya kita dapat melatih doktor-doktor ini supaya menjadi pakar untuk memenuhi keperluan kita 10 tahun akan datang yang mana disease burden kita akan meningkat disebabkan masyarakat yang semakin menua di Malaysia dan juga insiden NCD yang semakin tinggi iaitu masalah-masalah jangkitan ataupun penyakit tidak berjangkit dan ini akan memerlukan uh, jumlah pakar yang uh, yang yang tinggi yang perlu kita latih daripada sekarang. Terima kasih. Terima kasih menteri. Saya jemput uh, Yang Berhormat Kuala Kerai untuk soalan tambahan kedua. Tambah pun dan. baik Kuala kerai. Terima kasih Datuk Yang dipertua. Soalan tambahan saya ialah uh, apakah faktor yang menyebabkan ramai para doktor termasuk doktor pakar ini meletakkan jawatan dan yang kedua ialah apakah perancangan dan juga plan pihak kerajaan untuk memanfaatkan jumlah yang besar di kalangan graduan perubatan dalam negara kita ini khususnya dalam menyediakan peluang pekerjaan Terima kasih Tuan Menteri satu minit Ya Sudah pasti antara faktor mereka meninggalkan perkhidmatan kesihatan awam adalah peluang-peluang di sektor uh, swasta Terutamanya bagi pakar ya. Dan uh, kita walaupun dari masa ke semasa Telah uh, meningkatkan allowance kepakaran Kepada pakar-pakar kita dalam perkhidmatan awam Namun demikian ia tidak boleh setanding Dengan uh, apa yang mereka dapat di sektor swasta Kita juga memberi uh, kelonggaran kepada pakar-pakar kita uh, Selama uh, satu hari seminggu untuk uh, mereka uh, melaksanakan tugas di sektor swasta uh, untuk mendapat uh, pendapatan tambahan ya uh, jadi di sini perlu kita melihat apa lagi uh, kemudahan yang perlu kita bagi kepada mereka supaya mereka kekal dalam uh, sistem kesihatan awam saya ingin menyatakan bahawa mereka kekal ni sebab sense of national duty sebab mereka ada satu semangat untuk memastikan bahawa sumbangan diberikan terus kepada negara sedangkan latihan mereka semua ditanggung oleh kerajaan dan saya rasa ini adalah satu semangat yang terbaik dan boleh dipuji sebab semua pakar kebanyakan pakar di di Malaysia adalah pakar yang datang daripada kilang Kementerian Kesihatan Malaysia termasuklah mereka yang ada di hospital swasta sekarang terima kasih soalan yang kedua yang kedua kalau